Hai, nama saya Muhammad Adam Laika. Saya dah lama tak buat video awak sebab saya tahu kecil lagi. Sekarang awak dah 1 bulan lebih. Saya kuat minum susu lah, Mama. Ni kakak saya. Tengok kakak saya tu tengok TV. Dia dah biasa main telefon. Tapi hari ni saya ajar dia connect wifi dekat TV. Jadi dia tengok TV lah. Tekan kat bawah tu, Syah. Adam Aina, apa khabar? Anak lelaki ni orang kata dia kuat minum susu memang pun. Pasal anak saya dua-dua ni dia memang jenis sensitif bunyi. Bunyi-bunyi sikit pun dah bangun tidur. Ada. Tutup mulut. Saya macam biasalah. Sekarang pun dah pukul 12, belum mandi lagi jaga anak ni. Mama tak sabar nak kerja tapi nak jaga awak. Sekarang Mok Su ada. Mok Su dia tengah masak kat dapur. Nanti Mok Su dia nak balik dah. Sian. Play Syah. Play. Tekan play. Tekan tengah. Okey kat tengah tu. Ni. Mari sini Mama ajar. Ni tekan. Kena ni upeping. Ni nak Mama show ni. Dalam rumah saya macam biasa, saya tunjuk dulu rumah, kedudukan rumah ni. Bersepah lah, maaf lah ya. Saya memang tak sempat lagi. Kemas-kemas pun sepah. Kemas-kemas sepah. Nanti saya kemas lagi. Tak apalah, demi membesarkan awak, Mama sepahkan rumah. Adam? Awak pula. Nanti awak pula mengangkat eh. Kiti. Ada ni tak buat perangai sangat. Dia nak susu je. Dia tahu susu, dia tahu tidur, dia tahu berak. Bye-bye.